salah satu cara nak berubat. Kalau saya ni, okey. Kalau suami kita ada ibu, ibu mertua kita kan, ataupun isteri kita ada ibu, minta, "Bu, tolong ambil wuduk." Ambil wuduk, tadahkan. Berubat dengan air wuduk. Nabi SAW berubat dengan air wuduk. Hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi. Ha? Kalau anak kita tiba-tiba lupa, lupa keluarga, lupa mak, nak ikut kahwin orang sana, nak ikut kahwin dengan orang sana, kan banyak berlaku. Kahwin dengan orang Lombok lah, dibawa lari ke Lombok lah kan. Alhamdulillah kan. Ambil air wuduk ibu. Air wuduk ibu, tadahkan muka, tangan, kepala, kan? Kaki jangan. Kaki di luar adab. Di luar adab. Kaki tak payah. Ambil tu sikit pun tak apa. Buatkan air bagi minum. Kalau sihir, insya Allah terlepas.